semua penyakit yang bersangkutan di bahagian kepala, kena minum madu saja, jangan campur air. Ke semua penyakit yang di bawah bahagian lehap belakang kaki, madu dengan air. Boleh faham tak? Lebih-lebih lagi kalau sakit bahagian usus. Kalau tuan-tuan sakit bahagian usus, pergi minum madu sahaja, perut lagi sakit. Perut tu benda yang sensitif. Semua organ-organ dalam badan kita ni bukan benda keras, benda lembut. Perut dah sakit. Walaupun madu tu berbentuk liquid, dia cair, tapi dia berat tuan-tuan. Dia berat. Dah perut sakit, kita minum madu pure pula, madu saja. Perut nak kena buat kerja, nak uraikan dia lagi pula. Perut dia sakit. Jadi madu kena bubur dalam air baru kita minum. Kalau semua penyakit yang kepala ke bawah.